panah ke minyak sikit. Untuk kita tumis, okey. Tu kita masukkan kayu manis apa semua. Kita pakai bawang ketul-ketul sebab kita malas nak apa ni, kita malas nak mesin je, malas nak blender je. Tapi kalau patutnya blender benda ni, tapi kita lebih suka rasa bawang tu je, gigit-gigit bawang tu. Agak-agak okey, kita masukkan ni. Inilah ada kisar Kita masukkan air sikit. Kita masukkan garam sikit. Dan saya dah bajet-bajet gitu lah. Haji sikit. Masukkan sotong. Nampak sotong saya banyak ni, air macam tak cukup ni. Lepas tu kita masukkan bawang besar yang dah potong ni. Ini masakan bujang, kita tunggu dia masak ya. Okey, sotong kita dah pun siap. Sotong bujang terang tang tang. Oi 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 oi. Ya, ini kita punya sotong ya. Sotong bujang terang tang tang. Ya.